Assalamualaikum, saya Hawani daripada Jabatan Geoinformasi Fakulti Alam Bina dan UKU Universiti Teknologi Malaysia Johor Bahru ingin berkongsi pelaksanaan amali asas pengenalan kepada sistem maklumat geografi GIS menggunakan kaedah pembelajaran berasaskan masalah Problem Based Learning PBL. Objektif projek ini ialah untuk menyediakan reka bentuk modul amali asas pengenalan kepada sistem maklumat geografi GIS kepada pelajar baharu menggunakan pendekatan pembelajaran berasaskan masalah. Selain itu, tujuan projek ini ialah untuk memberi pendedahan kepada pelajar berkaitan aplikasi GIS melalui penglibatan dan permasalahan autentik daripada industri. Kaedah pembelajaran PBL dalam pengenalan kepada GIS tidak asing lagi, terutamanya di luar negara. Terdapat beberapa sarjana telah memperkenalkan kaedah PBL berkaitan topik GIS dan geografi, antaranya Solem 2011 dan Peacock 2018. Namun, dokumentasi pelaksanaan PBL khususnya di Institut Pengajian Tinggi, Kolej dan Politeknik di Malaysia berkenaan amali asas pembangunan sistem maklumat geografi terutamanya di peringkat pengenalan masih kurang. Jadi, projek ini merupakan perintis ke arah pelaksanaan PBL dalam bidang GIS di Malaysia. Kreativiti dalam projek ini adalah daripada segi strategi untuk mengaitkan teori pengenalan pembangunan GIS yang diajar di dalam kelas dengan praktis di dunia sebenar. Jadi, projek ini dia menyediakan satu amali melibatkan industri di peringkat awal projek sehingga akhir. Dalam masa yang sama, pelajar dapat memahami bagaimana peranan GIS membantu industri membuat keputusan melibatkan tempat dan ruang. Projek ini juga merupakan satu inovasi kepada kaedah pengajaran modul sedia ada, iaitu inovasi dari segi autentik. Permasalahan sebenar adalah daripada industri itu sendiri. Dalam projek ini, kami telah melibatkan unit baris kunci tumbuhan Jabatan Pertanian sebagai industri yang membekalkan masalah. Sebelum amali diberikan, pelajar didedahkan terlebih dahulu kepada proses bisnes dan operasi kerja rutin serta permasalahan yang perlu diselesaikan oleh pelajar. Selain itu, inovasi dalam projek ini ialah ianya lebih spesifik dan berkonteks. Pada kohort lepas, pembelajaran amali diberi secara langsung kepada pelajar, iaitu tanpa memerlukan pelajar untuk memahami konteks permasalahan industri yang perlu diselesaikan. Inovasi lain dalam projek ini ialah menggunakan masalah sebenar daripada industri sebagai stimulus pengajaran. Masalah daripada industri iaitu bagaimanakah GIS dapat membantu dalam membuat keputusan melalui penyediaan satu peta pemaparan data banjian penyakit yang dikumpul di lapangan. Daripada kunci masalah ini, pelajar perlu menyelesaikan masalah dengan mengaitkan konsep subsistem pembangunan GIS, iaitu data input, penyimpanan data, pengurusan data, manipulasi data dan analisis data serta data output dalam strategi penyelesaian mereka. Selain itu, inovasi di dalam projek ini ialah melatih kemahiran bekerja di dalam kumpulan. Daripada masalah ini, pelajar perlu berbincang di dalam kumpulan, berfikiran kritis, merancang strategi penyelesaian, mengaitkan proses terlibat dalam pembangunan aplikasi GIS untuk mendapatkan output yang disasarkan. Projek ini menggunakan kaedah pembelajaran berasaskan masalah, iaitu salah satu daripada aspek pembelajaran dan pengajaran yang ditekankan di dalam pembelajaran abad ke-21 yang berpusatkan kepada pelajar dan menekankan suasana pembelajaran yang aktif di dalam kelas. Analisis daripada survei yang telah dibuat melihat keberkesanan kaedah PBL ini dalam pemerkasaan, empowerment pelajar dan juga penglibatan pelajar
engagement di dalam kelas. Impak positif telah dapat dilihat terhadap pemerkasaan pelajar, iaitu dari segi aspek pemahaman terhadap konsep dan amali yang diajar, pembentukan kemahiran berkomunikasi, terutamanya pembentangan di hadapan panel industri, peningkatan kemahiran dalam penghasilan peta digital menggunakan perisian GIS, dan juga melatih kemahiran bekerja di dalam kumpulan. Impak positif terhadap libat sama pelajar, engagement pelajar dalam kelas dapat lihat dari segi aspek experiential learning, di mana kami menerima feedback positif daripada pelajar kerana dapat menimba pengalaman menyelesaikan masalah industri sambil belajar. Selain itu, aspek peningkatan minat terhadap bidang GIS juga dapat dilihat hasil daripada output PBL ini. Ini kerana kohort yang dinilai dalam projek ini ialah pelajar-pelajar baru tahun 1 yang baru saja mendaftar subjek GIS. Selain itu, dapat dilihat impak positif penglibatan aktif pelajar untuk menyiapkan projek kerana melibatkan industri. Analisis perbandingan CLO dengan kohort lepas juga telah dibuat. Aspek peningkatan pemerkasaan pelajar untuk mencapai CLO 2, iaitu berkebolehan memberi justifikasi bagaimana GIS boleh menyelesaikan masalah berkaitan geografi di antara kohort yang dilaksanakan PBL, iaitu 2019-2020 dengan kohort lepas 2019 telah diadakan. Terdapat peningkatan pelajar lulus dalam CLO 2 bagi KPI 65% dan 70% sebanyak 26% berbanding kohort tanpa PBL. Dari segi aspek pengkomersilan, inovasi reka bentuk amali asas pengenalan kepada GIS telah didaftarkan status copyright kepada RCC UTM pada 30 September 2020. Reka bentuk model amali asas menggunakan PBL ini boleh menjadi rujukan kepada kursus-kursus lain di pusat pengajian tinggi, kolej dan politeknik yang mengajar subjek berkaitan pengenalan kepada GIS.